Salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini dipetik daripada Sinar Harian. Berita hari ini bertajuk Buat Keputusan Biar Betul. Wawancara eksklusif, tidak mahu rakyat merana di kemudian hari, menolak cadangan pengeluaran KWSP, kumpulan wang simpanan pekerja secara one-off ataupun sekali bayar sebanyak RM10,000 adalah antara perkara betul yang Menteri Kewangan ini akui perlu beliau lakukan. Bukan sekadar itu, Tengku Zafrul turut berkongsi, banyak perkara yang sedang dan akan dilaksanakan kerajaan bagi membantu rakyat yang memerlukan. Buat Keputusan Biar Betul, semua ini dan banyak lagi dalam wawancara eksklusif bersama Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz di semua platform digital Sinar Harian. Berita bertajuk Buat Keputusan Biar Betul, di mana ianya berkaitan dengan pengeluaran KWSP ataupun iCitra 2.0, pengeluaran RM10,000 one-off yang telah diminta oleh ramai pencarum ataupun rakyat ataupun netizen di seluruh Malaysia yang mempunyai baki simpanan yang cukup untuk membuat pengeluaran KWSP one-off RM10,000.